Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah dunia Maha Mulia Perduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muazzaddin Wad Daulah, Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khaliwaddin, Sultan dan Dipertuan Pertuan Negara Brunei Darussalam, petang kemarin berkenan menerima menghadap Puan Yang Terutama Adal Jiza Magno Menteri Ehwal Luar Negeri dan Kerjasama Republik Demokratik Timur Leste yang mengadakan lawatan ke negara ini selama lima hari. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman menyertai puan yang terutama di majlis mengadap tuan yang terutama Jose Agostino da Silva Menteri Pengangkutan dan Perhubungan dan tuan yang terutama Abel Gutierrez Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Demokratik Timor Leste ke Negara Brunei Darussalam juga hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Wang Haji Irwan bin Pihin Datuk Pekerman Jaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua dan yang berhormat Pengiran Syamhari bin Pengiran Datuk Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Semasa majlis mengadap ke bawah Dulia Mahamulia dan Puan Nia Terutama telah berbincang mengenai meningkatkan hubungan dua hala di antara negara Brunei Darussalam dan Republik Demokratik Timur Leste termasuk kerjasama dalam bidang ekonomi, pengangkutan dan pendidikan serta pertukaran antara penduduk dan belia. Status harian normal baharu COVID-19 Empat kes dalam kategori lima iaitu mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ICU. Kementerian Kesihatan juga maklumkan 8 kes dalam kategori 4, sementara itu 1,179 kes sembuh kemarin. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur -kanak 5 hingga 11 tahun ialah 76.1% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin adalah 73.4% manakala 3.3% bagi empat dos vaksin. Kerajaan Kebawah Yang Maha Mulia Perduka Seri Baginda Sultan dan Pertuan Negara Brunei Darussalam melalui Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi menandatangani perjanjian perkhidmatan udara dengan Kementerian Pengangkutan dan Komunikasi Republik Demokratik Timor Leste. Penandatanganan perjanjian tersebut membuka jalan bagi peluang kesalinghubungan udara yang lebih berkembang serta membuka peluang-peluang kerjasama dalam industri penerbangan awam dan destinasi di antara negara Brunei Darussalam dengan Republik Demokratik Timur Leste. Majlis berlangsung di sebuah hotel di Gadong. Mewakili pihak kerajaan yang berhormat, Pengiran Syamhari bin Pengiran Datu Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Manakala bagi pihak Raja Demokratik Timur Leste diwakili oleh Tuan yang terutama Jose Agostino da Silva, Menteri Pengangkutan dan Perhubungan. Juga hadir Puan yang terutama Adaljiza Magno, Menteri Ehwal Luar Negeri dan kerjasama Republik Demokratik Timur Leste dan Tuan yang terutama Abel Gutiarez, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Demokratik Timur Leste ke negara ini. Masyarakat perlu lebih kreatif dalam memperkasakan bahasa Melayu dalam mendepani era revolusi industri 4.0. Kerancakan revolusi industri tersebut dan bahana COVID-19 banyak mengubah gaya hidup manusia dengan norma baharu. Bagaimanapun, Jelas Menteri Kebudayaan Beli dan Sukan, ini tidak bermakna masyarakat perlu mengubah kebudayaan apalagi kegunaan bahasa Melayu. Ia juga bukan penghalang untuk bahasa, pelajar bahasa asing kerana ilmu itu banyak bersumberkan bahasa asing. Yang Berhormat Awang Haji Nasmi bin Haji Muhammad juga menyerankan masyarakat perlu bijak memanfaatkan ilmu dan kecanggihan teknologi di samping menyaring budaya-budaya yang bersesuaian dengan falsafah negara agar identiti dan jati diri negara tetap terjaga dan terpelihara. Oleh demikian bahasa Melayu adalah penting untuk terus dimartabatkan dan diperkasakan dengan penganjuran pelbagai inisiatif dan aktiviti secara pendekatan senegara. Pada masa yang sama Untuk terus memperkasakan bahasa Melayu Marilah kita bersama-sama melihat kehadapan Dengan mengukuhkan dasar yang telah dimantapkan Dalam Perlembagaan Negeri Brunei 1959 Surat-surat keliling Perundangan dan program pemerkasaan bahasa Melayu agar bahasa resmi ini terus diguna pakai dan diamalkan oleh seluruh lapisan rakyat dan penduduk di negara Brunei Darussalam agar ia kekal sebagai sebuah bahasa dunia yang berilmu tinggi. Ia berhormat menjelaskan perkara tersebut pada majlis sambutan Bulan Bahasa 2022. Tema Bulan Bahasa 2022 masih mengekalkan tema pada tahun lepas iaitu memperkasakan bahasa Melayu. Majlis Sambutan Bulan Bahasa pada tahun ini diadakan secara hybrid di Dewan Bahasa dan Pustaka Berakas dan secara maya. Dalam dunia yang serba berkembang hari ini, kerjasama merupakan kunci utama dalam memastikan kejayaan pertumbuhan ekonomi dan pembangunan. Hanya dengan bekerjasama dan berganding bahu, peluang yang berpotensi akan dapat diterjemahkan kepada manfaat yang ketara dan memastikan hasil yang setara bagi semua yang terlibat. Justru timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi berkata sokongan berterusan Kesultanan Oman melalui kedutaannya di negara ini adalah sangat dihargai. Awang Haji Khairudin bin Haji Abdul Hamid menjelaskan demikian semasa Forum Pelaburan Dialog Kerjasama Negara Brunei Nusalam dan Kesultanan Oman. Forum berlangsung di University Brunei Darussalam. Teks ucapan tersebut dibacakan oleh Dr. Dayang Hajah Mei Faizah binti Haji Ahmad Arifin, Setiausaha Tetap Ekonomi di Kementerian Kewangan dan Ekonomi selaku wakil kepada Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi. Terdahulu Tuan Yang Terutama Syekh Ahmad bin Hashil Al-Maskari, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kesultanan Oman ke negara ini, dalam ucapannya mengongsikan kedua-dua negara telah menandatangani perjanjian untuk menubuhkan dana pelaburan bernilai 100 juta dolar Amerika pada tahun 2009 yang dikongsi oleh kedua-dua negara. Juga diadakan dua pembentangan oleh pengurus pelaburan kepelbagaian ekonomi pihak berkuasa pelaburan Oman dan pengurus Arm Conquest, sendirian Berhad. Dalam mengembangkan dan mempromosi bahan sumber pendidikan yang inovatif bagi sejarah Asia Tenggara, Jabatan Perkembangan Kerikalam melancarkan buku sumber Understanding Shared Histories in Southeast Asia. Buku tersebut dihasrat dapat dimanfaatkan oleh guru-guru dalam memberi pendedahan, memupuk kesedaran dan kefahaman kepada pelajar mengenai persamaan sejarah serta budaya negara ini dan rantau Asia Tenggara. Majlis pelancaran berlangsung di Tarindak Disney di Ibu Negara. Pelancarannya disempurnakan oleh Awang Aliuddin bin Haji Abdul Rahman, Timbalan Setius Hatta Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. Pelancaran buku tersebut merupakan hasil projek Promoting Intercultural Dialogue and a Culture of Peace in Southeast Asia Through Shared History yang dianjurkan oleh United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO dengan kerjasama Kementerian Pendidikan. Majlis diteruskan dengan penyampaian sijil penghargaan buku dan cenderahati kepada jawatan kuasa penghasilan buku sumber berkenaan. Buku sumber tersebut akan diagihkan ke semua sekolah menengah kerajaan dan swasta serta sekolah Arab. Ia juga boleh didapati di kedai buku Jabatan Perkembangan Kurikulum. Perkembangan di Tanah Suci Rombongan Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam Pentadbiran dan Perubatan membuat lawatan ke kemah-kemah Arafah dan Mina. Lawatan bagi memastikan segala persiapan berjalan lancar sebelum para bakal haji berangkat ke Arafah. Azizi Ahmad membawakan laporannya. Rombongan mula-mula sekali meninjau ke Arafah. Mengetuai rombongan, Awang Haji Abdullah bin Haji Muhammad, Pengarah Urusan Haji Kementerian Hal Ehwal Ugama, selaku Ketua Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam Pentadbiran di Arab Saudi bagi musim haji 1443 Hijrah 2022 Masihi. Penyediaan surau bagi bakal jemaah haji menjadi tumpuan lawatan. Surau yang tersedia dengan lima unit penghawa dingin serta penyejuk udara yang berkualiti tinggi semestinya akan memberikan keselesaan para bakal jemaah haji negara untuk membuat beberapa aktiviti di surau apabila berada di Arafah nanti. Juga menjadi tumpuan lawatan kemah-kemah yang menempatkan bakal jemaah haji negara. Rombongan seterusnya meninjau ke Mina. Kemah-kemah yang sudah tersedia lengkap dengan penghawa dingin dan tempat-tempat tidur dapat memuatkan 19 ke 20 orang jemaah dalam satu bilik. Juga akan tersedia klinik-klinik sementara para pegawai urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam Perubatan. Juga hadir semasa lawatan Dr. Haji Muhammad Nur Hassanuddin bin Abdullah Kelali, Ketua Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam Perubatan. Dari Mekah Al-Mukarramah, Azizi Ahmad melaporkan untuk Berita RTB. Banki mohon pelindungan dan agar segala urusan bakal jemaah haji negara berjalan lancar dan dipermudahkan, pengendali pakej haji Al-Hijrah Travel and Tours Sendirian Berhad mengadakan sembah yang sunat hajat serta bacaan ratib Al-Atas yang diadakan di Hotel Aska as safa Hadir Awang Haji Abdullah bin Haji Muhammad, pengarah urusan haji Kementerian Ehwal Agama, selaku Ketua Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam Pentadbiran. Sembah yang sunat hajar dimamkan oleh Awang Haji Padarudin bin Haji Basar, Guru Gama Pejabat Urusan Jemaah Haji Pentadbiran yang kemudiannya memimpin bacaan Ratib Al-Atas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terdahulu para bakal haji diberikan ulang kaji manasik haji yang menumpukan pada perjalanan haji dan juga hukum hakam serta menjaga pantang larang ketika berihram di samping pengisian aktiviti jemaah ketika berada di Arafah. Juga diterangkan mengenai melontar jamrah di Mina pada hari-hari tashrik. para pegawai Jabatan Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam pentadbiran baru-baru ini membuat lawatan ke tempat penginapan para bakal haji yang mengikuti pakej Safira Darussalam Holding Sendiri Berhad di Hotel Al Gufran Safwa. Mengetui rombongan Haji Muhammad Hisham bin Awang Haji Maiden, penolong Ketua Pejabat Urusan Haji Negara Brunei Darussalam, lawatan bertujuan untuk memastikan kesejahteraan para bakal haji negara sentiasa terjamin lebih-lebih lagi ketika menuju hari kemuncak yang akan berlangsung sedikit masa lagi. Para pegawai pejabat urusan jemaah haji negara Brunei Salam Perubatan juga mengadakan ulang kaji menasik haji bertempat di Hotel Voco International. Sesi dikendalikan oleh Awang Haji Badarudin bin Haji Basar, Guru Agama Pejabat Urusan Jemaah Haji Pentadbiran. Hadir Dr. Haji Muhammad Nur Hassanuddin bin Abdullah Kilali, Ketua Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam Perubatan. Beberapa orang pegawai perubatan semasa ditembual masing-masing menekankan betapa pentingnya ulang kaji tersebut pagi mereka. Alhamdulillah, saya berasa gembira kerana diberi peluang untuk mengikuti kursus menasihati haji walaupun bertugas di tanah suci dan juga aa, berterima kasih kepada jabatan pentadbiran maktab eh, kerana memberi peluang untuk mengikuti kursus-kursus dan juga aa, sebanyak sebanyak sedikit sebanyak dapat memberi pandangan Macam semasa pergerakan, semasa di Arafah dan juga semasa di Mujalifa dan semasa berada di, di Mina. Uh, ya, sedikit sebanyak memberi gambaran, memberi pengetahuan dan memberi bayangan uh, bagi perjalanan perjalanan haji tahun ini. Uh, ianya amat penting uh, bagi saya di samping bertugas sebagai perubatan haji, di samping itu dapat juga mengerjakan haji Bahagian Hal Ehwal Muslimah dengan kerjasama Jawatan Kuasa Takmir Masjid, Rancangan Perumahan Negara Arpian Kampung Ratai, Daerah Temburong, menganjurkan pertandingan membaca Al-Quran beserta tadabbur bagi Muslimah Masjid seluruh negara peringkat Daerah Temburong bagi tahun 1443 Hijrah bersamaan 2022 Masihi. Johan disandang oleh Kumpulan Masjid Rancangan Perumahan Negara Kampung Ratai bagi mewakili Daerah Temburong di peringkat akhir nanti juga menyertai pertandingan kumpulan masjid utama Muhammad Saleh Pekan Bangar, Masjid Penginapan Haji Abu Bakar Kampung Bokok dan Balai Ibadat Kampung Sibut. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Dayang Noraini Yanti binti Haji Husin, Ketua Bahagian Hal Ehwal Muslimah, Jabatan Hal Ehwal Masjid Kementerian Hal Ehwal Ugama. Program Ta'adil As-Solok bertujuan memberi kesedaran dan maklumat mengenai kesalahan di bawah Perintah Kanun Hukuman Jenayah Syariah 2013. Program tersebut melibatkan para pelajar Sanah 9 dari Sekolah Agama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri, Pengiran Anak Haja Salihah Katok. Ia juga dihasrat dapat mengesahkan hak-hak perlindungan diri bagi mangsa penderaan dan jenayah seksual dalam isu berkaitan keganasan rumah tangga di bawah Bab Darar Syari Akta Undang-Undang Keluarga Islam Penggal 217. Taklimat mengenai Perintah Kanun Hukuman Jenayah Syariah 2013, langkah-langkah menangani gejala sosial dan bab darar syar'i disampaikan oleh Dayang Mahani binti Awang Haji Suhaili, Pegawai Perundangan Syariah Tingkat Khas dari Unit Perundangan Islam dan Dayang Nur Lailawati binti Pengiran Saleh, Pegawai Ugama dari Bahagian Penguat Kuasa Ugama.